Okay, Assalamualaikum. Kita sambung. Sebelum yang ni kita dah buat kuis. Okay, hari ni kita tak bincang kuis tu. Nanti kita ambil masa untuk bincang lebih detail sebab hari ni saya ada exam form 4, so saya tak boleh nak berkomit. Tapi hari ni kita buat subtopik baru, tapi yang ni under SPM. Okay, bukan under IG. So bentuk soalan ni SPM lah. So you tak. So soalan dia dal topik linear programming ni sebenarnya dalam SPM dia bawah soalan AdMath. Okay, tapi untuk IGCSE dia bawah soalan Math. Okay, so cuma you akan di soal dalam SPM ni extra sikit sahaja. Soalan dia extra sikit sahaja. So you tak perlu takut. Sama je benda yang kita dah belajar sebelum ni, dia tak susah sangat pun. You boleh buat, insyaAllah. Cuma ada benda dalam SPM yang akan ditanya. Dalam IG tak tanya. Okay, that is question number C lah. Okay, question number C ni. Okay, apa-apa pun saya tunjuk dulu contoh. Okay, so a school want to buy two type of table. Kita ada P dengan Q. So ni ada tips dia. So kalau kita buat bentuk table macam ni, mungkin senang nampak lah. Okay, so ada price for P and Q dia bagi ni, ha, 200 dengan 100. So the first surface area of table P is 1 meter square, surface area table Q is 2 meter square. The school intend to buy X unit of table P and Y unit of table Q. So X dengan Y tu adalah refer kepada bilangan for P and number for Q. So kat sini kita boleh kata X, yang ni kita boleh kata Y lah, dia refer to number of thing. Okay, so number one, the total surface area is not less than 30 meter square. So bila dia nak purchase ni, dia ikut benda ni, not less than. So kita tahu untuk X adalah 1, so 1 meter square tu. So 1 times X plus 2 times Y, dia kata not less than, so larger or equals to 30. Okay, itu satu. Saya kata sama sahaja kan. The amount allocated is 6,000. So amount allocated, so 200X plus 100Y. So dia kata amount dia ni allocated 6,000. So you tak boleh guna lebih daripada 6,000 lah. Bezanya soalan SPM ni banyak wording lah. Okay, the number of table Q is at most 12. So Q is X, dia kata at most, maknanya less than lah, less than equal, at most twice, twice P. So you follow je the wording tu. Okay, so 1, 2, 3 ni, A ni kita dah jawab dah. Dia kata write 3 inequalities. Okay, so untuk A kita dah jawab, settle dah soalan A. Okay, so soalan B, okay, soalan B, daripada soalan ni B, use the scale 2cm and so on. Okay, so bila kita nak use scale 2cm ni in our table, mana je our table, mana pula saya punya kertas graf. Sekejap eh. Tadi dah copy dah, tak silap sebelum start record. Kita delete. Okay, so dia kata by using scale 2cm to 10 tables both for X and Y axis. Nampak tak? IGCSE dia tak bagi scale, SPM dia bagi scale. So terpulang you lah. Cuma the second step yang saya kata, kita kena convert. Okay, bila kita nak buat nak draw dia punya dia punya model ni, dia punya problem ni. Okay, so kita kena convert dulu in term of mathematical
equations. So kita convert. Okay, so yang pertama. Okay, so daripada sini kita akan dapat x dengan y dia. Kalau x dia 0, y dia 15. Okay, so you letaklah value sini. Tapi saya lebih suka kalau you jadikan, kalau y dia 0, x dia 30. Okay, so macam tu. Okay, for the second one, kalau you tengok for the second equation now, equation kedua dia, equation kedua dia ni besar value dia. So kita boleh simplify. You jangan bimbang. So 200x. Kenapa kita nak simplify? Sebab nanti graf you tak cukup lah kalau you nak plot sampai 6,000 ni. Tengok ni 6,000. Okay, so kita simplify. Kita cancel dua ni. Okay, so kita dapat 2x plus y equals to 60. Pak, kita boleh simplify. Okay, so yang ni kita boleh rewrite juga. Kalau you rewrite 2x plus y ni less or equals to 60 pun betul, tak ada masalah. Okay, so sama juga x, y. So kalau x dia kosong, y dia 60. Kalau y dia kosong, x dia adalah 30. So dah dapat. Okay, and lastly, tukar warna sekejap. Kuning ni maybe tak berapa nampak lah. Okay, so and lastly kita ada x equals to 2y. Ambil sahaja x, y. Kalau x dia 0, y dia 0. Kalau x dia 10, saya ambil 10. Kenapa saya ambil 10? Sebab scale dia nampak ni. 2 cm, 2 10 tables. Okay, nampak. So sebab itulah ambil 10. Sebab 2 cm, 2 10 tables. So therefore kalau x dia 10, y dia 20. Sorry, kalau y dia 10, x dia yang 20. Okay, so dah dapat 3 equation ni untuk kita draw. So samalah, you pun keluarkan ruler you. Okay, draw macam biasa. Okay, saya ulang balik. Ni adalah soalan bentuk SPM. Panjang macam tu. IG simple je. Tapi tak kisahlah. So, before you draw, saya dah kata before you draw, you tengoklah koordinat-koordinat you. Ada belah negatif tak? Okay, tak ada. Okay, X tak ada negatif. Y pun tak ada negatif. Okay, lepas tu, so kita, bila kita draw, kita boleh draw macam ni lah. Ke tepi ni. Sebab tak ada negatif kan. Okay, lepas tu satu lagi you kira siap-siap. Kita, dia kata 2 cm, 2 cm to 10 table. Okay, so kita ada paling besar kat sini, value dia adalah y60 dengan x20. So 2 cm to 10 tables, sini lah nampak 2 cm to 10. So sini 10, kita tengok dulu, 10, 20, 30, 40. So kita punya x paling ni 30. So cukup lah ni, tak ada masalah. So kalau untuk y pula, y paling besar 60. So tengoklah, 10, 20, 30, 40, 50. So cukup lah, tak ada masalah. So kita draw je lah, tak ada masalah situ. Okay, so soalan SPM biasa tak adalah. Dia akan, dia dah bagi scale tu, senang lah. Biasa akan muat, dia takkan buat soalan yang tak muat lah. Okay, so setakat ni soalan dia sama lagi macam IG. Okay,
Okay, pattern dia tak ada masalah pun, cuma beza dia dia panjang je. Itu je beza dia. Okay, so kita dah test tadi, tulis. So kat sini 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. So same goes to here. 2 cm, what, 10 unit, 20, 30, 40, 50, 60. Okay, so then kita tengok balik kita punya ni. Untuk yang warna orange ni, X0, Y15. So kat sini lah. Okay, then another one, 30, 10. So 30, 0. Okay, so then dah siap satu ni. Okay, so then draw lah graf yang ni. Okay, so you draw. Zap, dah satu graf dah siap. Okay, then warna hijau kita ambil. X0, Y60. And another one, Y0, X30 kat tempat yang sama juga. Bila you lukis tu, make sure dia betul-betul lah on the point. Okay, and lastly, warna biru ni, you punya ni adalah X0, Y0 adalah kat sini. And another one, X20, Y10 kat sini. Okay. Dah. Sezap. Okay, dah settle. Okay. Settle lukis graf lah. And don't forget to label the graph. So kita bila kita label, kita buang simbol equation tu, kita kembali kepada simbol inequalities lah. Okay, you jangan guna simbol ni pula, equation ni. Okay, X plus 2Y larger than 30. Okay, so yang ni, yang warna orange ni, X plus 2Y larger or equal to 30. You boleh buat anak panah tu, tak ada masalah dalam exam. So yang ni kita ambil yang dah simplify, 2x plus y less than 30. So yang ni supaya tak crowded, 2x plus y less than 60. Okay, so kita dah tulis tiga-tiga ni. Jangan lupa label ni x. Label kat atas ni y lah. Okay, so siap. Situ you dah dapat markah full mark kat situ. Okay, so lepas tu dia kata, bila dia kata user ni, construct and label. Okay, so samalah macam kita buat sebelum ni, dia suruh cari region bounded. Okay, dia kata bounded, dia cuma tambah extra beside then x. Okay. Okay, bounded by the region lah. Okay, fulfill the satisfy all above constraint. So kat sini, okay, kita pilih, saya masa saya kata saya akan pilih titik yang senang. Okay, contoh saya ambil titik ni, untuk warna hijau ni saya ambil titik 0, 40. So x dia 0, so 2 times 0,
Y dia 40. Is it memenuhi? Yes, memenuhi. So, kita akan lorek belah sinilah nanti. Saya tanda macam ni. You tak payah tanda banyak-banyak. You tanda sikit je. Okay, for blue, kita ambil titik yang sama. Sebab titik ni pun boleh terpakai. Tak ada masalah. So, X dia 0. Is it 0 less than 80? You abaikan equal to, yes, dia 0 less than 80. So, inilah region dia. Kalau saya dah tak tanda dah belah sini. Kenapa saya tak tanda? Saya tahu sebab sebelah warna hijau ni, dia dah tak define sebelah sini. So, saya tak perlu tanda dah belah sini. Menyebabkan crowded je. So, kita tak perlu tanda dah belah sini. Okay, yang awal tu je kita tanda banyak sikit. Okay, so itu pun membantu juga. And lastly, saya ambil titik yang sama sebab dia still on the melebihi ni region ni. So, yang situ adalah 2x plus 2y larger than 30. So, x kita 0 plus 2 times 40 larger or equal to 30. So, betul ke tak betul? Yes, dia betul larger than 30. So, dia betul larger than 30. So, betul lah. So, dia belah sana juga. So, saya akan tanda belah sini betul, sini betul. Dan yang ni saya tak tanda lah sebelah sini sebab dia dah lebih daripada warna hijau. Okay. So, then dia suruh lorek. Nak lorek kat mana? Semua ni ke? Okay. Kita nak lorek kat mana? Okay. So, adakah dengan sampai ke sini? So, sebab tu you kena jaga-jaga dalam SPM ni, dia kabur awal-awal. Nampak tak soalan A ni? Other than, okay, other than X plus 0 and Y plus 0. So, you kena ingat X plus 0, Y plus 0 pun yang dia nak. So, X plus 0 pula. X larger than 0. And Y larger than 0. So, X larger than 0. Belah sana lah. Y larger than 0, belah sana. So, kat mana kawasan yang kita akan lorek? So, saya tanda. So, kawasan ni kita akan lorek. Inilah. Okay, ini sahaja sampai kat biru ni. Sini je limit dia. Okay, so this is kita akan label sebagai settle masalah. So, itu sahaja jawapan dia. Okay, so dah cukup. Okay, so ni soalan yang pattern dalam IG tak ada, dalam SPM ada. Soalan nombor C. Soalan C. Okay, soalan C ni dalam SPM ada, dalam IG tak ada. So, based on the diagram, based on the graph drawn in B, find. Dia kata yang pertama, find what? Okay, dia kata find the range for the number of table P if number of table Q purchase is 10. Okay, so yang ni ada lagi dalam IG ni. Okay, so yang ni ada lagi dalam IG. Number of purchase, number of table, range number of P if Q is 10. So, Q ni merujuk pada Y tadi, you dah tahu. So, kalau Y ni kat sini, okay, so maknanya you guna pembaris, garis, tengok. Okay, so in the region lah. So, bermula daripada sini. Okay, bermula dengan sini sampailah. Saya tak highlight tadi. Semuanya tak dotted line. Semuanya solid line sebab equal kan. Saya lupa nak highlight kan. So, inilah jawapan dia. Okay. So, dia so minta tu. So, saya tulis kat atas ni je. Senang. So, dia minta range of Q. So, Q merujuk kepada Y lah. Y between
kata if, sorry, silap. Apa soalan dia? Takut. If the number range P, sorry, the range number of P if, okay, so silap. P is X. So, kita tengoklah. So, daripada 10 sampai ke 20. So, itu jawapan dia lah. So, 10, 20. Itu untuk C1. Okay. Untuk C2. Okay. Yang ni yang tak ada dalam SPM. Okay. The maximum number of people can use the table if a table P can accommodate 4 people and table Q accommodate 8 people. So, you kena, kat sini, you kena buat equation baru pula. Apa equation baru dia? So, ni lah. Table P, 4 people. So, maknanya. Table P tu 4 people. Table Q tu. Table P ni 4 people, table Q ni 8 people. Okay. So. For X plus 8Y, kita tak tahu. Kita tak tahu. Dia punya ni, tapi dia kata, dia kata macam tu lah. For X plus 8Y equals to something which is K. Yang ni ya, soalan yang tak ada dalam IG. Okay. Sekejap. Saya rasa saya ada salah equation ke? X. Okay. Takut. Saya rasa saya ada salah ni. Warna biru. Bila X dia 0. Sekejap. Saya rasa saya ada salah. Oh, saya salah soalan. Saya salah ni. Sekejap. Soalan warna yang ni. Warna biru. Warna biru salah. Equation warna biru saya salah. Tak perasan. Terbalik ni. Bila X larger than ni. Okay, yang ketiga. Number of table Q is at most twice of net table P. Silap. Table Q tu Y. Okay. Table Q tu Y. Table P tu X.
Terbalik patut. Jadi pelik sikit. Tak ada, tak ada apa pun. Okay, kos kat sini. Table Q tu Y, table P tu X, silap. So kalau Y kosong, X kosong, so terbalik lah sini. X 10, Y 20. Sikit lah. Sikit je salah. So hati-hati lah. Okay. So dah salah situ. Masalah sikit lah tadi. Okay. So ni salah ni. Okay. So yang ni, sorry, yang ni X dengan 2, sorry, Y 2X. Y less than 2X. So kalau X, saya ambil koordinat samalah, 0, 40. So X dia 0, Y dia 40. Betul ke salah? Salah. So sebelah sinilah patutnya. Silap sikit je. Okay. So, dengan bimbang silap sikit je. So, saya padamlah ni. Region saya bukan sini. So, region saya yang ketiga-tiganya bertindih adalah kat sini. Kat sini. R kita kat sini lah. Dalam kotak ni. Okay. Salah sikit je. Bahayalah. Efek. Okay, sebab tiba-tiba bila soft soalan C2 tu nampak macam pelik je C2 tu. Okay. So, kita sambung tadi C2 ni. Kita dah letak equals to K. So, sekarang K tu berapa? So, macam mana nak lukis straight? So, U tetap sama juga. U akan lukis a straight line. But, to lukis the straight line, U boleh letak sahaja apa-apa value. Okay, you letak je apa-apa value yang memenuhi. Okay, so syarat dia you buat macam ni je. K ni kita boleh jadikan sebarang value, tapi value yang logik lah. Value logik tu datang daripada ni, multiplies of 4 dengan 8 ni. So dapat 32. Kenapa macam tu? So memang step dia macam tu. So you ikut je, apply that. Okay, so you just apply that step. So senang sahaja. Okay, so therefore Kita pun buat jugalah macam tadi. Ganti value. Kita kena letak juga. So, kalau X dia kosong, Y dia akan dapat 4. Nampak tu, Y dia dapat 4. Kalau Y dia kosong, Y dia kosong, X dia akan dapat 8. Nampak? Okay. Y kosong, X. Y kosong, Y kosong, X. X kosong, Y dapat 4. Okay. So, kita tanda sekarang. 0, 4, 0, 8. 0, 8 dengan 0, 4. So, kena kira lah elok-elok. Okay. So then garis sahaja. Okay. Dan kita garislah garisan tu 04 dengan 08 tu. 0, sorry. 04 dengan 08 pula. Ya, yeah, 04 dengan 80. Okay. Zero four kat sini.
80 kat sini ah. So you kena zoom sikit lah. Macam mana cikgu tahu kat situ? Cikgu teka-teka je pun. Okay. So padam sikit. Tak salah padam. Sikit lah. Dah efek. Pak. Letak ruler. Okey. Ni saya sambung nantilah. Okey. So tadi saya kata 04 kat sini, carilah. Okey, dengan 0808 is somewhere here lah. So ni saya tak lukis sharp sangat ni, nak beritahu teknik je. Okay, then daripada situ kita akan buat dotted line. Okay, kenapa dotted line? Sebab memang teknik dia got dotted line. Okay, so kita patah balik soalan tu. Okay, patah balik soalan tu, dia kata maximum value. So, bila maximum value, okay, daripada line yang kita dah draw tadi tu, okay, daripada line yang kita dah draw ni, cara dia you letak pembaris, you macam saya letak ni. Memang you kena letak, then you akan tolak, jangan gerak-gerak dia lah. Dia mesti 23 degree ni, sama je center. Gerak tolak ke atas, sebab dia kata maximum. So maknanya in the region paling last titik yang you sentuh. Nampak in the region. Then you garis dotted line kat sini. Dah. Okay. Dah situ. So you akan dapat kat sini lah value dia, which is X dia 15, Y dia, X dia 15, Y dia 30. Ha, kalau you tengoklah sini 15, 30. Okay, so kita pun masuklah value tu dalam dalam equation yang asal. So maknanya therefore 30 plus 8y kita adalah 15 kan. Sorry, terbalik. X kita yang 15, X kita yang 15, Y kita yang 30. So kita akan dapatlah value K yang kita nak tu. Okay, X kita 15, Y kita 30 tu. So jawapan dia akan you kira guna calculator you, you akan dapat 300. So this is the maximum value 300 untuk soalan nombor 2. Sikit je nak tambah tu, ha, nampak tak? Ha, itu sahaja. Yang lain tu revision lah, part lain tu. Cuma C2 ni sahaja. Yang you kena ingat macam mana nak dapatkan, which is buat je equation macam biasa tapi ikutkan dengan unknown sebab kita tak cakap. How to get the unknown, you multiply for the coefficient of X and Y. So then you buat method yang sama macam kita buat tadi. Untuk cari the line, then you tolak pembaris you. Kalau dia kata minimum, yang paling bawah lah. Kalau maksimum, yang paling atas. Okay, so itu saja. That's all from me. Okay, so you akan, saya akan beri soalan nanti.